bang. Abang ada yang nak joget ni bang. Mari. Dicantakan oleh mereka. On. Ya. Sebelum anda pergi, sebelum lagu seterusnya disampaikan, Domino Dancing, semua joget, tunjukkan abang dangdut kat situ. Ini budak muda ni boleh joget juga. Aisyah. Joget, joget, tunjukkan abang dangdut. Anda boleh joget, anda budak baru. Joget. Kita semua joget, jangan tidak joget, nanti kena joget. Teruskan berjoget. Estewa di Raja Dangdut dah masuk langgar nih. Teruskan, teruskan. Wah, tekno lah. Okey, semua ikut DJ ya. Alah semua ni, ayo. Mana abang Raja Dangdut? Anak-anak muda semua ikut DJ. Depan Raja Dangdut, jump, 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 jump. Jump, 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 hu, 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 hu. Ah, itu ya. Lima tombol. Ah, itu dia. Kenan, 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 kenan. Kita celakkan berpeta. Sementara kita mengucarkan sebuah lagu.